30! It's good.
interception. Incomplete. Set. 34. Incomplete. Set. 35. It's good. Incomplete. Set. 34. No good. Incomplete. Set. Blue. 24. Incomplete.
Four, blue, 35,
Incomplete. Set. 5. 40. 4. 24. Put. Incomplete.
40, 4, 5, 25, hut! Incomplete.
Red! Complete. Set. 30. 5. 4. 5. Green. Incomplete. Incomplete. Set. 4. 5. 30. 6. 5. 30. 4. It's good.
20. Six.
20. 5. Hut. It's good. Incomplete. Set. 36. 24. Four. Hut. Touchback. Set. Green. Hut. Incomplete. Set. 25. Incomplete. Set. 4. 35. Blue. Hut.
It's good. Five. Five. Put.
30. 5. Green. 5. Four.
four, putt. Incomplete. Set, 34. Four. Incomplete. Set. Green. 25. Hut. Set. 24. Four. Four. Five. It's good. Set. 44. Blue. Hut. It's good.
44. Incomplete. Set. Hut. 36. 24. 30. Hut. Complete. Four.
24, 36, hut! Four.
24. Complete.
Incomplete. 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 Set. 24. Thank you.
Complete.
34 20 incomplete. Set 34 No good. Set. 4-6. 24. Put. Incomplete. Set. 4-5. 4-6. Hut. Incomplete. Complete. Set. 24. 5. 4-6. Set. 34. Hut.
20.
36.
36. 46. Green. Hut. 34. Red. 4. Hut. Complete. Set. 4-4-4.
30. Putt. Five.
30. Put. Incomplete. Incomplete. Set. 25. 40. 4. Hut. It's good. Incomplete. Set. 30. 5. Hut. Red. Hut. Incomplete. Set. 40. 5. 20. 5. 40. 5. 40. 40. 4. Hut. Touchdown. It's good. Four. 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 Five. Five.
20. 5. 20. 4. Put. Five.
Incomplete. Set. 26. 45. Set. 34. Incomplete. Set. 44. It's good.
five, four, four, four. Complete. Complete.
Incomplete. Set. Board. Four. Board. Four. Board. Four. It's good. Set. Put.
4. Hut. 4. 6. Hut. It's good. Incomplete. Set. 40. 4. 46. 26. Set. Blue. 34. Blue. Red. Red. Incomplete.
Incomplete. Set. 34. Red. 5. Hut. It's good. Complete. Set. Blue. Incomplete.